Sweetener apa lah Ellie pakai? Itu adalah satu soalan yang memang kerap lah orang tanya. So, video kali ni Ellie akan cerita gula dan juga pemanis apa yang Ellie pakai. Kalau katalah korang nak belajar lebih lanjut lagi pasal pemanis alternatif ni kan, so kalau korang perasan lah, untuk basically Ellie akan buat dua jenis video, iaitu satu resepi yang biasa yang menggunakan gula ataupun yang bahan-bahan biasa lah. Satu lagi adalah resepi diet, yang itu selalunya kita pakai bahan yang lain sikit. Contohnya pemanis alternatif ni. So kita start dulu dengan resepi biasa, iaitu gula. Aduh. Untuk resepi biasa, Ellie gunakan gula kastor yang halus ni. Korang janganlah beli sebabun besar macam ni. Of course lah Ellie pakai banyak sebab Ellie memang banyak buat resepi dan testing resepi kan. Selain daripada tu, satu lagi adalah gula perang. Beza antara dua ni adalah yang paling obvious sekali adalah warna dia. So boleh tak kita pakai antara gula putih dengan gula perang ni? Bergantung kepada jenis gula perang korang ni. Untuk gula perang ni, kita ada dua jenis. Satu adalah gula perang light brown sugar. Satu lagi adalah dark brown sugar. Nampak tak beza dia tu? Bezanya adalah kuantiti molasses dekat dalam ni. Maksudnya lagi banyak molasses yang ada dekat dalam gula tu, lagi gelap dan juga melekit lah dia. So untuk basically selalunya resepi yang menggunakan gula perang, Ellie pakai yang light brown sugar macam ni. Untuk resepi yang memerlukan molasses, macam contohnya boba hari tu kan, Ellie pakai dark brown sugar macam ni ataupun muscovado sugar. Kita juga ada powdered sugar ataupun gula icing. Gula icing ni dia punya tekstur dia lebih halus lagi daripada gula biasa. Dia memang macam tepung tau. Tapi satu lah Ellie nak pesan pasal icing sugar ni, kalau korang beli kan, korang akan perasan nanti dia ada satu yang sangat murah dan satu lagi tu dia macam mahal sikit. Pastikan bila korang nak beli icing sugar, tengok ingredient list dia. Sebab macam contohnya yang ni Ellie beli sebab murah tau. Dia punya ingredient list dia adalah gula dan juga tepung jagung. Okey lah tu Ellie, kalau katalah kita pakai icing sugar yang ada tepung tu, kurang lah sikit gula. Kau bayangkanlah kau tebarkan tepung dekat atas donat panas-panas tu, mana sedap. So kalau kata nak sedap, pastikan pakai yang tak ada tepung jagung ni. Okey? Okey, untuk pemanis Ellie pakai Lakanto. Lakanto sebenarnya nama jenama sebenarnya. Ini bukan nak promote, tak sponsor pun, tapi Ellie memang nak recommend apa yang Ellie rasa macam sesuai, macam bagus. Ellie share je lah kan, tak ada masalah. Dia ni adalah menggunakan erythritol dan juga monk fruit. Dia gabung antara dua sweetener tu. Bila kita gabungkan dua sweetener ni, selalunya dia lebih sedap tau. Kenapa untuk resepi diet Ellie pakai ni? Sebab satu, glycemic index dia sangat-sangat rendah. Kuantiti gula dia tu hampir kosong. So dekat situ korang dah jimat dah. Korang dah kurangkan gula dekat situ. Tapi, nak cerita tapi ni lah. Kalau korang pakai pemanis ni, walaupun dia rasa manis, dia ada aftertaste. Aftertaste ni macam bila lepas korang makan tu kan, dia macam ada rasa cooling effect, kadang-kadang rasa macam pahit. Nombor dua, walaupun rupa dia macam gula, tapi perangai dia lain sikit daripada gula. Dia ni bila dia sejuk, dia boleh crystallize. Bila dia crystallize kan, dia jadi macam crunchy-crunchy macam tu tau. Selalunya korang akan perasan bila dia sejuk kan, kenapa dia macam crunchy? Kenapa rasa macam ada gula yang macam tak betul-betul hancur tau. Dia macam tu. Gula aku tabur. Tetapi Ellie masih juga pakai yang ini sebab memang sesuai lah untuk mereka. Tetapi untuk resepi diet, Ellie memang sarankanlah korang pakai Lakanto ni. Sebab dia lebih senang untuk dapat di mana-mana. Yang ini Ellie beli dekat iHerb, tapi korang boleh beli juga dekat Shopee. Dekat Shopee dia punya packaging dia ni warna putih, tapi rasa dia lebih kurang sama je sebenarnya. Untuk Lakanto ni kita ada yang putih dan juga yang perang. So yang perang ni bezanya adalah warna ni warna perang lah. Tapi daripada segi rasa dia lebih kurang sama je. Okay, jom kita tengok. Walah, habislah. Ellie dah buka yang baru untuk korang. Itulah rupa dia. So, kalau resepi tu dia kata nak menggunakan
Yang ini ke yang ini? Selalunya Ellie beli yang putih lah, senang. Tapi kalau katalah korang nak pakai yang ini, tak ada masalah. Daripada segi rasa dan tekstur, hampir sama je. Dia tak macam gula tadi tu. Boleh je pakai mana-mana satu. Yang beza sikit lah adalah antara yang ini, iaitu Lakanto biasa dengan Lakanto yang halus macam ni. Lakanto halus ni adalah jenis yang macam gula icing tau. Dia powdered. Apa bezanya Ellie? So antara dua ni tekstur dia berbeza. Yang ini lebih halus macam tepung, yang ini macam gula. Kenapa Ellie sarankan korang belikan yang halus ni juga? Sebab untuk sesetengah resepi yang mana kalau memang kita tak nak rasa crunchy-crunchy macam tu, macam contohnya baru-baru ni Ellie ada buat resepi chocolate ball yang berisi diet tu kan. Kalau korang pakai yang ini, bila korang makan tu dia macam tak crunchy sangat tau. Tetapi daripada segi rasa dia sama sahaja. Tengok dia punya nutrition fact dia. Sama je. Walaupun dekat sini dia tulis 4 gram karbohidrat, yang ini 8, yang ini 2 teaspoon, 2 sudu teh, yang ini 1 sudu teh. So yang ni bahagi 2, samalah juga. Kalori pun lebih kurang sama juga. Habis tu baiklah pakai yang ini je kan Ellie kan. Satu benda yang tak best pasal yang ini, yang ini dia mahal sikit daripada yang ni. So kalau katalah resepi tu Ellie kata guna yang jenis powdered punya alternative sweetener, maksud Ellie adalah pakai yang jenis halus. Okay? Tapi kalau lah kata korang tak ada, nak pakai macam ni pun tak ada masalah. Boleh tak saya pakai pemanis untuk resepi biasa ni? Bergantung. Kalau kata resepi tu adalah resepi yang tak pakai banyak pemanis ataupun gula, macam contohnya 1-2 sudu besar macam tu, tak ada masalah. Terutamanya kalau masakan panas. Macam contohnya sambal tu, sambal yang Ellie pernah buat, Ellie memang guna Lakanto. Tetapi kalau katalah masakan yang menggunakan banyak gula, macam contohnya pavlova, puding, kek apa semua tu, Ellie memang tak sarankan. Sebab perangai pemanis ni dengan gula adalah berbeza. Dia cair dia lain, dia punya rasa dia pun lain. Jadi Ellie sarankan kalau katalah korang nak pakai yang resepi biasa-biasa tu, stick sahaja dengan yang ini. Kalau katalah korang nak pakai resepi diet, korang pakai resepi yang diet. Yang gunakan yang inilah. Ellie dah buat apa semua eksperimen tu supaya korang tak payah nak pening-pening kepala dah. Lagipun kalau katalah korang nak bereksperimen, tak apalah, ambil resepi biasa ni pakai pemanis. Kalau tak jadi kan menangis tak berlagu dek. Sebab benda ni lagi mahal daripada gula. Boleh tak kita ambil gula perang ni gantikan pemanis alternatif? Tak boleh. Nampak je warna perang, tetapi nilai gula dia hampir sama je dengan gula biasa. Jadi kalau katalah korang nak pakai resepi diet, tiba-tiba pakai gula kan, dia macam tak mengecapi objektif tau. Walaupun sedap, tapi sebenarnya kuantiti gula dekat dalam resepi diet tu adalah lebih lah tinggi daripada biasa. Jadi untuk resepi diet, memang Ellie memang sarankan sangat korang pakai Lakanto ni. Tak apa, beli je dekat Shopee tu, klik 5 minit dah settle. Okay? Ramai yang tanya Ellie, boleh tak pemanis alternatif tu kita pakai gula perang, coconut sugar, molasses, madu, semua yang bahan yang Ellie sebut tadi tu, dia punya glycemic index dia lebih tinggi tau. Dia punya nilai gula dia lebih tinggi. Jadi ada kemungkinan untuk menaikkan gula dekat dalam darah korang jugalah sebenarnya. So sebelum korang beli apa semua tu, make sure korang check dulu dia punya nilai gula dekat dalam tu dan juga glycemic index. Yang itu korang boleh Google ataupun tengok video yang Ellie dah buat sebelum ni, iaitu cara untuk mengurangkan gula dan juga pemanis alternatif basically. Dekat situ Ellie dah cerita panjang lebar dah pasal glycemic index, pasal nilai gula dan juga kalau mana yang nak tahu coklat apa yang kita boleh pakai untuk masakan apa semua tu, Ellie dah cerita dah semua dalam tu, okay? Okay, last sekali soalan yang memang selalulah orang tanya. Boleh tak kita pakai stevia kalau kata tak ada Lakanto ni? Bergantung. Tetapi nak pendekkan cerita, Ellie memang tak sarankan. Kalau kata stevia ni, selalunya Ellie pakai untuk minuman. Untuk masakan, untuk nak baking apa semua, Ellie akan pakai Lakanto macam ni lah. Sebab apa? Sebab stevia ni, satulah Ellie tak suka dia punya aftertaste. Dia punya cooling effect dia punya pahit dia tu lebih kuat lagi. Nombor 2, nak beli banyak ni pun lebih mahal tau daripada ni. Nak cari yang pure stevia pun bukan mudah. Tapi kalau katalah korang ada stevia, Ellie memang recommend untuk buat minuman. Macam contohnya resepi lime mint juice. Yang itu memang Ellie pakai stevia. Stevia ni pula dia ada 2 jenis. Satu yang jenis serbuk macam ni, satu lagi dia jenis cecair. Tapi yang cecair tu Ellie tak ada sebab
husband Ellie pakai bawa ke office. Senang kata nak titipnya. Tapi bagi Ellie, kalau katalah korang memang nak berjimat, korang macam tak nak ada banyak sangat pemanis alternatif yang itu ini apa semua, beli sahaja yang ala kantor ni, dah selesai. Korang boleh buat untuk minuman, makanan, masakan panas, dessert. Nak senang cerita, resepi yang Ellie dah bagi tu korang follow je sukatan dekat situ. Korang tak tahu berapa banyak lah resepi yang aku buat, sampai lepas tu macam kecewa duduk tepi bucu katil tu termenung. Lah banyak lah, aku testing tak jadi. Okay, ada apa-apa soalan lagi? Kalau kata ada apa-apa soalan lagi, korang komen je dekat bawah dan insyaAllah Ellie akan tengok dekat komen tu dan akan reply. So itulah dia video berkenaan dengan gula dan juga pemanis alternatif yang basically pakai. Harap dengan adanya video ni lebih lagi lah terang masa depan korang untuk faham apalah bahan gula dan pemanis yang Ellie pakai dekat dalam basically. Dan untuk khas yang mana yang nak kurangkan makan nasi, nak diet tu kan, Ellie ada juga buat satu lagi video, iaitu cara untuk mengurangkan nasi dan juga pemanis pula dah. Dan juga alternatif karbohidrat. Korang boleh search saja sama ada cara nak mengurangkan nasi ataupun alternatif karbohidrat basically. Okay? Ataupun nak lagi senang, Ellie dah linkkan semua video tu dekat dalam description. So, selamat mencuba. Bye-bye.